Alhamdulillah, sedar tak sedar kita telah pun sampai di daerah belakang, tiga rakan sekampung, tiga-tiga daripada asal daerah belakang, saya dan Nisa dan juga Ispa Alini sampai balik ke kampung, balik ke daerah belakang. Apa khabar Ispa Alini? Assalamualaikum dan apa khabar Ispa Alini? Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh, Alhamdulillah saya dan juga rakan-rakan setugas semuanya dalam keadaan sihat ya. Baik. Uh -huh. Alhamdulillah. Alhamdulillah gembira mendengarnya. Mm -hmm. Jadi Espal ini kami di tadi sedang berbincang mengenai topik Hari Kesihatan Mental Sedunia yang telah mm -hmm. disambut kemarin ni dan ingin juga ditanyakan ya kepada Espal ini mungkin dapat bagi tips mm -hmm. ataupun beberapa saranan dalam menjaga kesihatan mental Betul. secara menyeluruh ni. Baik sebetulnya memang terdapat banyak cara lah untuk kita ni menjaga kesihatan mental. Salah satu daripadanya ialah dengan apa sentiasa berfikiran positif. Hmm. Jangan lupa berzikir dan mulakan hari dengan Bismillah dan selawat. Insyaallah semuanya dalam keadaan baik ya. Dan apa yang paling penting ialah lakukan sesuatu perkara yang kecil dan buatkan orang gembira itulah akan sentiasa membuat positif dan mental kita sentiasa bahagia Betul mm. sekali ya akan mm. kita sepali dalam kongsikan tadi mm. Betul dengan berzikir Dengan mengikuti Allah Hati akan jadi tenang, tenang. Dan saya suka tadi Apabila kita mengembirakan orang lain mm. Otomatis kita akan rasa gembira Gembira juga. betul <laughs> Tepat sekali Alhamdulillah Pada perkongsiannya cukup baik Ispah ini Dan terima kasih Ispah ini Atas perkongsiannya Dan kami mengharapkan Agar sama-sama lah ha, dapat dikongsikan tips-tips sebegini Kepada penonton apa pagi hari Untuk dapatlah diaplikasikan dalam kehidupan keseharian ya insyaallah baiklah sekali ini kita serahkan saya pagi pagi seterusnya kepada Espalin untuk mengongsikan bahan daripada daerah Belait silakan Baik, terima kasih rakan setegas kita Dini dan Anissa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Udah, Alhamdulillah bersuai kita kembali menerusi rampai pagi yang kami bawakan ya dari daerah Plaid. Seperti biasa saya akan kongsikan antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Plaid. Di mana aktiviti hujung minggu perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Kampung Pandan akan diteruskan lagi pada esok 12 hari bulan Oktober 2025 insyaAllah bermula pada pukul 9 pagi di mana pelbagai aktiviti menarik telah pun disediakan ya bagi para pengunjung yang hadir. Sementara itu Majlis Perundingan Kampung Penaga A akan mengadakan Pesta Rasa Serumpun selama 5 hari bermula pada Rabu 15 hari bulan Oktober sehingga Ahad 19 hari bulan Oktober bermula dari pukul 10 pagi hingga 10 malam di Tudung Saiji Kuala Belai. Pelbagai persembahan dan aktiviti turut disediakan selain jualan makanan dan minuman seperti permainan kereta kawalan jauh, ceramah, nyanyian dan banyak lagi. Jadi Auda adalah dialu-alukan untuk datang beramai-ramai ya, bagi memeriahkan pesta serumpun ataupun pesta rasa serumpun yang akan diadakan. Itu dia ada beberapa acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah lain Seterusnya kita akan beralih untuk mengikuti bahan visual yang telah pun disediakan untuk edisi hari ini. Silakan. untuk menjadi wadah yang berterusan dalam menyediakan ilmu dan maklumat bernilai kepada masyarakat dengan objektif tahunan berbeza-beza tetapi bertujuan menyeluruh untuk meningkatkan kefahaman, kesedaran dan penghayatan mengenai pelbagai isu penting seperti kesihatan mental, teknologi dan tanggungjawab sosial sejajar dengan falsafah negara dan nilai-nilai Islam Forum Sempena Majlis Ilmu 2025 bagi daerah Belait sempena sambutan perayaan Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam ke-79 tahun telah diadakan di Pusat Insani Seria. Hadir selaku tetamu kehormat majlis ialah Yang Mulia, Datuk Seri Setia Dr. Haji Japar bin Haji Maddain alias Maidin, Timbalan Mufti Kerajaan, Jabatan Mufti Kerajaan. Forum Sempena Majlis Ilmu 2025 di daerah Blight bertajuk Rahsia Pahala Berpanjangan Walau Nyawa Terhenti menekankan dan membincangkan tentang amalan bersedekah sebagai amal jariah yang kekal pahalanya walaupun seseorang itu telah meninggal dunia. Rahsia Pahala Berpanjangan Bayar sedikit ni kalau rahsia rahsia ini dia boleh kita Tapi dalam majlis ini rahsia ini kita tahu. Rahsia ini tahu. Okay, uh, kalau kita ini merujuk kembali kepada sumber memanglah uh, banyak kita kebanyakan kita terutamanya uh, utamanya orang-orang uh, awam -orang orang mengetahui setengah berbentuk harta pemberian Forum tersebut dibentangkan oleh tiga ahli panel iaitu Yang Mulia Ustaz Haji Muhammad Syahirin bin Haji Muhammad Sofyan, Pengarah Pusat Ilmu Teras, Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan, yang Mulia Dr. Hajah Zurairatul Ratul Zakia binti Datuk Seri Setia Haji Rajid, penolong Profesor Fakulti Syariah dan Ketua Pejabat Pembangunan Kerjaya dan Jaringan Industri Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Dan Yang Mulia Ustaz Ahmad Muzaffar bin Haji Marsidi, Pegawai Perkembangan Ugama Pusat Dakwah Islamiah. raya raya orang-orang berkemampuan ini kena menampau semua pahala-pahala dari yang ambil kitab ha. ini komplain para sahabat pada ketika keluhan mereka Rasulullah menjawab dengan soalan yang sangat bijak memotivasikan para sahabat kalau Nabi Wasallam Yang Allah kepada kaum yang bersabda, bukanlah Allah subhanahuwataala yang macam cara untuk bersadarkan. Sesungguhnya di kasih hakim sadarkan dengan setiap kasus sadarkan setiap setiap tahbir sadarkan setiap tahdir sadarkan bukan majlis tahlil tapi tidak ada Allah yang pertama kita Semangat masyarakat kaum muslimin pada ketika itu Untuk beramal, untuk berserah Semangat yang luar biasa Sampai ke jarak kami apa -apa dan apa akan masyarakat macam mana ini Dipompeng di para sebuah Semangat Apa saja peluang yang ada untuk kedua berbagai saluran untuk bersedekah dan berbagai jenis untuk bersedekah. Poinnya di sini adalah kita ni mau supaya kita ni boleh bersedekah dengan usaha yang forum ini mendapat sambutan yang amat menggalakkan dengan kehadiran lebih daripada 600 peserta daripada pelbagai latar belakang termasuk pegawai kerajaan belia ahli akademik dan masyarakat setempat